Assalamualaikum. So hari ini my second dose vaccine and now dah pukul 7.45 pagi and I'm with this baby boy. My baby boy Fluffy. Oh, so fluffy, so fluffy. Okay. So, I nak cari lighting jap. Oh my god. So, awak semua jangan terkejut tengok muka Shera pagi-pagi, cause I know I'm cantik. So, Shera akan buat short mini vlog. Okay, Shera akan buat mini vlog. And Shera memang jaga sebenarnya buat vlog dekat rumah gini sebab macam cukup gitu. InsyaAllah start from today Shera akan banyakkan lagi vlog. Sebabnya I don't know, Shera rasa Shera tak aktif kat YouTube eh. Sebabnya tahulah buat apa. I love my YouTube, you know. Shera suka. Shera sayang sangat YouTube Shera. But Shera lately memang Shera fokus gila-gila dekat TikTok. Sampai Shera terabaikan Shera punya YouTube. Terabaikan. Betul kau ayat Shera tu. Salah ke? I know. So, oh my god. Natural beauty sangat. Okay, lighting kat sini pun okay. My dad is so good. Asyik sangat tu. So Shera nak rest dengan Shera punya makeup. Sebab boleh dikatakan hari-hari, tidaklah hari-hari, I mean like last minggu tu mungkin dah 4-5 kali Shera makeup. So agak banyak kali jugalah. So Shera nak rest Shera punya muka sekejap. And kita kecil pasal gapo eh. Oh, vaksin. Yes. Hari ni Shera second dose vaksin. Pukul 2 ke hari. So now pukul 7.45. Husband Shera pun dah pergi kerja. Shera akan solat dulu. And then Shera akan masuk untuk breakfast. And Shera akan kemas-kemas rumah sikit. Lepas tu Shera akan sambung buat subtitle dekat YouTube. Sebabnya Shera tahu ramah tu. Orang tak tengok video Shera sebab dia orang tak payah ke. Sebab tak ada subtitle dulu, video Shera ada subtitle. Lalu ni tak ada subtitle, so ramai yang lari sebab mungkin tak payah ko. I know. Sebab Shera pun kadang-kadang Shera tak payah orang kena kedoh. Orang pun orang utara, orang sana-sana tu. Kasih Shera pun tak payah kadang-kadang. So Shera payah lah awak semua yang tak payah Shera. Gitu. Huh. Breakfast for today. Letak sayur sikit. Put the lauk. Okay, the lauk dah siap. Sayur dah, and then kita akan letak Thousand Island dekat sini. So, just lipat. Lipat. Gonna lipat this. And ta-da! Siap wrap kita hari ni. Hello! Hello! My baby, hello! My sholong, my sholong, mami sholong. So I dah siap breakfast. Okay, jap, share lighting jap. Tak ada lighting. Okay, I dah siap breakfast. Now coffee time. Cappuccino. Bismillahirrahmanirrahim. Panas tapi sedap. Outfit untuk vaksin hari ni Shera akan pakai macam purple pinky gitu. First dose Shera pakai nude. So kali ni nak pakai masih purple. Lagi satu sebabnya Shera nak gori Shera punya handbag baru. Jap Shera tunjuk. Macam mana ni Shera dapat hadiah birthday dari kakak Shera. So tak boleh guna lagi PKP lagi ke. And Shera pun kebetulan tupik tak pakai baju purple yang tak sesuai dengan ni. So hari ni I punya vaccine, I punya second dose hari ni, I nak pakai lavender color purple pinky with this handbag gitu. And of course lah, I nak makeup. Takkanlah I tak makeup. Also makeup I hari ni I akan buat macam Korean look gitu. Tidaklah Korean sangat. Okay, sebenarnya Shera tak boleh nak terlalu stand out. I don't know. Jangan nak pakai macam-macam makeup yang tebal gitu. Sebabnya Shera vaksin dah lekem. Husband Shera, so Shera tak usah bagi. Oh, pepeh lah dah lekem kan. Ramai orang yang berusia daripada Shera eh. Mana Shera ke okay, macam apa yang ada bila orang yang kita kenal gitu. Shera memang Shera tak kenal orang. Okay? Shera kenal seorang dua je. Dari tu yang bini-bini husband Shera. What? Bini-bini husband. Astagfirullahaladzim. Tarik balik. Bini-bini sayang husband Shera. Okay. Bini-bini sayang husband Shera tu. Shera kenal dari seorang dua je lah.
tak kenal semua. Lainlah kita buat dekat luar. Tak expect yang Syara dapat dalam camp. Tapi itu adalah salah satu benefit isteri-isteri anggota. So alhamdulillah lah, benda dah free kan. So kita terima dengan rela hati lah. Even dekat camp pun orang dah kan. Sekejap lagi I nak mandi. Sebab I tahu muka I macam dah mandi kan. I know. Tapi sebenarnya I belum mandi. Muka belum mandi pun macam ni. Apa tak lagi selepas mandi gitu kan. Protection, first layer, and then second layer. Triple layer. Biasa-biasa. Kita ni nak selamat sayang. Okay dah, jom. Berapa kali memas dah tu? Dua, double. Dia agak memalukan nak vlogging. Tengok lama gila ke. So ini adalah triple protection, okay. Masa tahu yang di kereta ni. Cik kata dah ke, turun bawah. Betul? Jangan viral je. Tak boleh. Betul masuk tak viral. Kan? Betul lah dubat ni. So kau okey lah. Ya. Itu memang benda tu memang biasa. Biasa kita biasa. Sebab semua orang mengalami benda tu. Okey. Sikit lah. Okey. Lepas injek ni kalau demam makan panadol je kan? Ya. Ambil buat lagi. Ada orang jadi gitar. Kita pun ke? Demam muas kepala. Kita dah siap. Okey. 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 Okey tak sakit ke? Say hi. Vlogging. Nanti Syara akan ambil post effect vaksin. Buka. Tadaa.
Konflik dah. Awak suka lah. Rekod tak jawab dulu. Kenapa nak kat awak? Yang awak tak vaksin, awak duduk lah. Yang awak lain nak duduk. Anti-vaksin. Ini saya awak duduk lah. Okay. Yang lagi mana? Okay, so far dia suruh rest 50 minit. But so far okay lah. Tak tahu nak ajak lagi mana. Hal-hal tak ada mana. And that's my first one. So jom kita panjat tangga ada berapa? Oh my god. Oh my god. Dah ya mayuhlah. Okey. Ah! Okey. Second dose complete. Boleh? Letak sini kali. Tak ada air. Tak ada air. Boleh pergi kamera. Okay, tak boleh. Tapi boleh letak naik daerah. Pun okeylah. Daripada dekat rumah. Tapi still stay safe. Yeah. Yeah. Tengah tangan. Don't forget to. Jap. Tanah dia masya Allah. Sanitize. Okay, sebab Allahu Akbar. Sebab kita pergi macam-macam tadi. Pergi kena Kat vaksin kita bertukar-tukar tangan kan. Habis dah muka tengok tu. Pakai mask. Tak ada kacik langsung tadi dalam. Dalam tu senyap sunyi yang saya sorang je duduk rekod. Saya sorang je duduk rekod. Saya sorang je duduk kacik sorang je. Gini duduk kacik ada. Orang lain semua duduk buah. Buah geng-geng ha? Tak berhati. Saya tak perasan lah pula. Saya tak tahu pula. Malu jugalah saya vlogging kalau orang perasan. Rekod. Saya dah kena boleh rekod. Dia kata boleh asal jangan viral. Dia kata kita. Saya kata kalau tak masuk baru viral. Saya kata kita. Tapi saya tak tengok lagi dalam video tu. Asalnya mestilah compare. Apa boleh masuk kan. Of course lah. Oh, awak pakai bag dia? Saya tengok lagi tapi sedap juga sebenarnya. Dia macam Post vaccine dia Clio Medi. Salam. Lega dah komplit. Tapi tak tahu tu sekejap lagi sana. Sekejap kita menuju ke MACD. Saya, ya Allah, kalulah ramah aku buat video ada ke. Kalulah ramah. Saya boleh kesek gini tau. Tapi dia sebab sunyi sangat. Bunyi soro pun askar-askar je depan. Okay, mari depan. Okay, giga A. Okay, giga B. Gitu je. Kalau ramah ni saya popek dah. Sakit. Kalau syarat approach orang pun belum tentu dia orang nak layak syarat kan. Betul tak? Betul yang kan? Kalau awak, orang tak kena approach awak, orang layak tak? Ya. Orang layak. Orang layak. Orang ini. Yalah, saya pun layak. Kalau orang approach syarat layak tapi. Saya tipu. Saya layak lah. Tapi kalau syarat nak masih layak tipu-tipu. Dia sombong. Ya, dia sombong. Dia tak nak kawan dengan orang. Okay lah, sebabnya nanti social syarat. Kira saya dengan Azmi Syah Raja. The rest is. Sekejap. Kalulah saya kena ramah orang situ ya. Boleh juga buah. Ni kak kena zil. Kena suara dua je nak buah pun. It's okay. Lama-lama nanti kita perkenalan lah. Betul tak yang? Lepas vaksin nanti kita perkenalan okay? Lepas COVID habis kita perkenalan. Sebab time COVID ni nak rapat-rapat, nak jumpa-jumpa pun tak boleh juga kan. Nak kunjung-mengunjung apa tak lagi. Saya rekod ni yang dah sampai dekat MACD dah. So nak order ke mana? Cepat tolong suggest. Ha? Ke apa dia? MACD Blackpink. Tak ramah ke? Sekarang penuh ke takeaway? Kau sebab sini? Bukan sebab vaksin ke? Hari ni ramah ke vaksin? Betul tak? Orang tak siapa ke serai awak sahaja. Orang boycott lah ni. Awak nak serai. Okay, so I need apa ni? Spicy double cheese. Oh, double cheese. Oh, ada ni spicy ni. Anak saya nak buat tu.
What is that? Okay, bagus korang pedas. Okay. Do you want it spicy double cheese? Yeah, spicy double cheese burger. Spicy double cheese, 1 7 star? Okay, okay. Ice or flamingo? Sorry. Medium je. Ice apa? Ice Pepsi. Okay, lagi? Itu je. Bagi panggasi. Okay, thank you. Double rosi. Double rosi ni sebuah ni. Kita lah. Okay, RM20. Okay, wait. Sayang, RM20 pun banyak bukan. Kita akan memang cashless. Memang tak bawa cash. Memang agak menyusahkan dah. So, kadang-kadang ada kedai yang tak terima tau. Ada RM10 yang untuk guna card. Tapi still ada yang terima lah. Thank you. Tak ada vaksin. Sebab I bukan anti vaksin. Thank you. I got my Mekti. That is straw. Yang ni mana ada straw? Okay. I got my double cheese burger. Spicy double cheese burger. Ta-da! I got my so dia iklin sahaja brokoli garap kau pula kena makan toge benda-benda gitu je wild meal with my MACD. It's okay, we only live once, betul tak? Makan sepuas-puasnya, makan untuk hidup, hidup untuk makan. Fries mana-mana. Benarnya saya dah makan nasi tau. Betul-betul sebelum vaksin tadi. Jagu satu setengah kita makan. Nak buka 3.20. Tak lapar pun. Tapi nak makan. Thank you for watching. So, done my second dose. Nanti saya akan share dengan awak. Post vaksin saya sakit kot depan. Kalau gua makan pun takut guys tak. Setakat ni okey lagi. Dah berapa bila dah? That's it. Setengah jet dah. So far okey, tak ada demam. Sebab saya pun tak ada demam, tak ada sakit kepala ke. Cuma lenguh aja. Itu sahaja. Sebab kalau ada orang lain kan ada siapa dapat demam bersama kan. Agak saya depan. Agak tak lah. Kalau demam pun wakana ke. Betul ya. Demam pun wakana telah kena aku. Thank you yang husband ni Sali. Bini sakit tangan lengoh pun tolong. Tidak gemuk. Hari body shame. Hey. Kamu asal ya? Saya di body shame. Apa rumah dah? And kebetulan saya dah siap-siap ni kan saya nak buat haul, ada beberapa barang kat situ. So yeah. Kita jumpa di part 2.